Okay guys, jadi untuk video yang saya nak share dengan korang hari ni, saya akan upload pada 2 hari bulan 1. Tapi untuk bukti pembayaran ni, saya dapat 31 hari bulan 12. So saya nak tunjuk dekat korang hari ni bukti pembayaran reload Touch & Go RM23 dekat dalam ataupun dari website Survey Yeah. Memang macam tu nama website dia guys, Survey Yeah. So jom kita tunjuk dulu macam mana nak tebus RM23 yang kita dapat dalam website ni guys. Let's go gang. Tapi sebelum tu, kalau korang tebus reload Touch & Go dekat dalam website Survey Yeah ni, korang akan dapat link voucher macam dekat awal video saya tunjuk tadi kan. Korang akan dapat link voucher macam tu. So korang tekan link voucher tu, dia akan bawa masuk dekat dalam korang punya Google Chrome. Jadi korang tekan dekat bahagian continue, nanti dia akan bawa masuk lagi satu tampilan macam ni. Korang tekan dekat bahagian redeem, dia akan masuk lagi dekat dalam korang punya Touch & Go. Korang tandakan kotak dekat bahagian bawah ni, lepas tu tekan agree. So nanti korang dah berjaya tebus RM23. Jadi guys, mana korang yang tak tahu, dekat dalam website Survey Yeah ni, korang kena jawab survey saja untuk dapatkan coin. Dan coin korang kena kumpul tu tak terlalu banyak guys, hanya perlu kumpul 40 coin sahaja geng. So jom kita ajar korang macam mana nak guna website Survey Yeah. Let's go. Assalamualaikum, selamat petang kepada korang semua guys. Semoga semuanya sehat-sehat selalu, dimurahkan rezeki korang, dipermudahkan segala urusan korang semua guys. Jadi geng, mana korang yang berminat nak cuba website Survey Yeah ni, korang boleh tekan link yang ada dekat bawah video ni untuk korang daftar dulu dekat dalam website ni. Ataupun korang boleh tonton video lengkap dia macam mana nak register dekat dalam website ni. Saya ada sediakan sekali link dekat description video, okay? So guys, kalau korang yang tak tahu, dekat dalam website Survey Yeah ni, korang hanya kena buat satu tugasan sahaja. Tugasan apa yang korang kena buat tu? Korang kena jawab survey. Tak ada tugasan download aplikasi, tak ada tugasan main game, tak ada invite kawan, tak ada kena tonton iklan ataupun video. Korang kena jawab survey sahaja guys. So nanti lepas korang dah register dekat dalam Survey Yeah ni, korang tekan dekat bahagian profile, korang kena edit dulu korang punya profile. Lepas tu korang kena lengkapkan korang punya profile. So macam dekat video-video sebelum ni, saya ada beritahu dekat korang kan, kalau korang nak isikan maklumat profil dekat dalam survey, ataupun korang nak isikan korang punya profil dekat dalam survey korang tu, korang tak perlu isi dengan betul tau. Ada tips cara nak isikan maklumat profil kita dengan betul. Cara dia macam mana? Korang kena check saya dekat WhatsApp. Sebab dekat WhatsApp saya ada sediakan tips macam mana nak isikan maklumat profil, macam mana nak jawab survey. Untuk survey pun sama guys, korang tak perlu nak jawab dengan betul maklumat profil, maklumat peribadi, cara nak jawab survey. 100% korang tak perlu jawab dengan betul. Ada cara nak jawab survey, ada cara nak isikan semua maklumat ni. Korang boleh dapatkan tips dia dekat saya, okay? Bila dah lengkap korang punya profil ni 100%, barulah korang boleh start untuk jawab survey. Dekat mana korang nak jawab survey? Dekat bahagian atas ni guys. Tekan dekat garis 3 ni kan. Lepas tu korang pilih tinjauan. Keluarlah berapa banyak tinjauan yang korang akan dapat hari ni kan. So banyaklah tinjauan, cuma point tu tak terlalu banyak. 6, 2, 3, 8, 4, 3 kan. Tapi guys, dekat dalam website ni yang paling bestnya, korang tak perlu nak kumpul sampai 100 point pun. Korang hanya perlu kumpul 40 point sahaja untuk tukarkan nanti dengan e-tunai Touch & Go ataupun Touch & Go e-wallet RM23. So setiap survey tu korang dapat, sebab tu lah 5 point, 6 point, 3 point kan. Macam saya cakap, kalau nak jawab survey, korang tak perlu jawab dengan betul. Korang kena jawab mengikut soalan, okay? Kalau dia tanya mengenai maklumat peribadi kita, korang dapatkan dulu tips macam mana nak jawab mengenai soalan peribadi kita. Ada link WhatsApp saya dekat description video, korang boleh check saya dekat WhatsApp. Nanti saya bantu korang macam mana nak jawab survey, macam mana nak isikan korang punya maklumat profil dan yang lain-lain lagi, okay? Korang dapatkan tips dekat saya guys. So nanti bila korang punya point dah cukup, korang tekan dekat bahagian sini geng. Tekan balik dekat garis 3 tu kan. So korang pilih hadiah, lepas tu korang pilih reload Touch & Go. Korang tengok ni, untuk reload Touch & Go RM23 korang nak kena kumpul 40 point sahaja guys. So selain daripada reload Touch & Go, ada juga untuk Lazada RM23, lepas tu ada untuk apa lagi, Family Mart, ada Grab, ada PayPal. So nanti korang boleh tengok lah yang lain tu kan. Tapi kita target Touch & Go lah guys, sebab korang nak kena kumpul tu point hanya 40 sahaja guys. So untuk anggaran korang punya voucher ni, mungkin dalam 1 minggu macam tu baru korang akan dapat korang punya reload pin tu ataupun voucher tu. Korang tekan dekat bahagian sini, lepas nanti korang claim, diorang akan send voucher Touch & Go tu dekat korang punya email yang korang daftar dekat dalam diorang punya website ni guys. So korang akan dapat dalam tempoh 3 minggu. Tapi tak ada sampai 3 minggu, saya tebus 2 minggu lepas saya dapat
berapa bulan lah saya tebus, saya lupa lah guys. Tapi tak sampai lah 3 minggu, rasanya dalam 1 minggu lebih macam tu je, geng. So kalau korang nak tebus, pastikan jangan tebus hari Sabtu dengan Ahad, okay? Tebus hari Isnin. Okay, jadi saya rasa sampai di sini sajalah video kita untuk hari ni kan. Cuma saya nak bagi tips sedikit dekat korang, okay? Mana-mana aplikasi pun ataupun apps yang korang main, kalau korang nak tebus dengan Touch and Go, korang tak perlu isikan nombor duit now. Korang hanya perlu isikan nombor phone yang korang daftar dengan Touch and Go saja guys. Tak perlu isikan maklumat lain. Hanya guna nombor phone sahaja. Untuk survey ni, sebab diorang bagi dalam bentuk voucher kan, so korang kena tebus tu dan claim tu melalui voucher yang diorang bagi tu lah. Kalau dekat dalam aplikasi, kebanyakannya korang isi nombor phone Touch and Go korang, korang tebus, nanti dia auto masuk dekat dalam korang punya Touch and Go. Kalau macam website ni, korang kena tebus dekat dalam website, nanti diorang bagi link voucher. So link voucher tu korang boleh claim, okay? Macam dekat video saya tunjuk tadi kan. So saya rasa sampai di sini saja. Kalau korang yang berminat, boleh tekan link yang dekat description video, ataupun kalau korang yang nak tanya apa-apa, boleh chat saya dekat WhatsApp atau boleh komen dekat bawah video ni, okay? So kita jumpa lagi di next video guys. Assalamualaikum.